Okay, aku akan start vlog daripada hari ni. Time check 2:19. Hari ni hari Thursday. So, aku baru sampai Prince Visa office. Kita nak akan load barang. And then aku nak jumpa Aidil Ali dengan Khidir dekat office. Let's go. Tadi toilet yang selalu mengganggu kita, mengacau kita. Toilet berhantu. Tapi okey lah, not that really bad. Mindset aku nak positif. Kau takut dia lagi kacau kau. Okay, sekarang aku dah sampai. Kita tengok kan, nak buat kerja ke belum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, nampak Aidil dah sampai. Dia dah start lah packing-packing ni. Kita nak load dekat kita punya lori. Lori. Ali dah sampai? Hello. Mana kit? Kit. Kita rekod. Oh, ya ke sekejap. Kat atas? Semua berserak guys. Korang tengok. Let's do this, man. Mana kau beli kotak ni? Cibari. Cibari? Serius lah? Tengok dia packing. Siap ada handle lah. Solo. Senang anak saudara dia nak bawa. Yeah, man. Shout out kepada Cibari. Cibari adalah one of our pakcik, wife kita punya side. Dia punya uncle lah. Dia memang kerja movers. Dah lama dalam movers. So ada kontak ni macam senang. Alamak. Aku tak barang, ingin tolong tolong. Tadang. Barang semua dah pack, dah siap. Talk Fox ada. Talk Fox yang first lah, event eh. Yes, alhamdulillah. Damn it, man. Doakan. Solid guy lah. So much, much yeah, orang ni. Oh, by the way, nanti aku dah cakap dengan diri semua. Air for the whole folks eh, sponsored by Japrit for the whole 3 days. So korang jangan beli air. Just pergi kedai Japrit. Pew by Japrit. Air sponsored, insyaAllah. The whole family. So, suara. Terima kasih Japrit kerana mensponsorkan kita air. Japrit, ah. Tengok video ni Japrit. Kau dah sponsor air, kita kasih kau 8 time lah. 3 bulan, 6 bulan. Price boleh berbual lah Japrik. Betul lah. Sign lah Tofux. Tombis punya. Come on lah Japrik. Boleh berbual lah, harga boleh berbual punya. Kau ada beli rack? Turun, lepak eh. Ada. So sekarang diorang tengah fikir pasal hanger. Lori belum sampai lagi. Time check 3:18. 3:18. Kenapa cap? Rasa nampak macam dah dry ni. Tak lah. Tengah fikirkan apa idea-idea yang bagus lah. Idea-idea lah. Untuk kita makin InsyaAllah solat. Kau turun lah tengok vlog ni kan. Dah habis dah. Kau dah tengok dah habis dah. Okay Lee. Ya yeah, bang. Semua dah ready eh. Alhamdulillah bang. Saya baru masuk kerja ni bang. Oh baru masuk kerja. So this is my first day bekerja bersama The Common Folks dan Talk Folks. Khas untuk ni Celeb Fest event. So ya, yeah, alhamdulillah kotak semua dah pack. Baju pun dah gantung. Sekarang ni kita masih menunggu air untuk letaklah barang-barang ni kat van dia.
Oh, Snoop Dogg eh? Snoop Dogg kan. Okay, sekarang kita nak bergerak ke lori bawa turun barang. Come on, Yad. Ariap. Hidin pun dah sampai. Apa khabar Hidin? Dah pegang, dah pegang tiang lah. Dekat. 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 Mana spek aku? Mana spek kau? Sure lah. Nampak sekolah dalam lah? Tak. Nampak? Lai, hurry up. Fucking folks. Nampak bontot makcik ni. Bising siang ni. Lai, lai. Kopi lai. Kepala dulu, kepala. Set. Kopi lai, kini. Masuk balik kan? Ni semua nak luar ni eh? Ni aku rasa gini je. Atas dia. Ni aku ni. Jangan sembarang sangat. Ni. Baik. Ini ni ni angkat kan? Ah, bawa. Okey. Eh, lah. Ayuh kamera. Kesia yang 40 tadi. Betul eh, dah gym eh. 45 ah. Parah, parah, paras. Okey. Siapa punya troli ni? Asyik punya perang. Baba eh. Ini deal. Kau ni ah. Bukan ah. Dracula. Yo. Son of a gun. Oi, ada kotak dulu. Okey, kotak. Kotak dulu. Lai. Kopi lai. Sah. Ba jaga ba eh. Oi, tinggal jaga boy. Oi, tinggal jaga boy. Jaga boy. Nah, pakai lama. So beginilah keadaan dia bila kita load Select Fest punya barang-barang. So barang actually boleh masuk van. So tu pasal kita panggil van. Kalau tak, datang kita panggil lori. So okay lah kan. Ouch. Betul eh? Kau pusing ke? Ah, kau pusing. Kau buka kasi kedua je. Dua. Ada seekor anak tupai. Tu mau. Yeah. Mana? Oh. Ni sepak ah. Ah. Tak punya ni. Tak payah. Aku ada wagon satu. Troli besar. Troli besar. Okay, dah load up. Okay, dah load up. Sekarang kita pergi Suntec City. Okay. Oh, mana Lee? Seluruh Lee. Tengok Lee. Kita dah sampai, aku dengan Ali dah sampai, Tok Fuchs dah sampai, Yad. Sekarang aku dengan Ali kat Uniqlo. Kita nak tengok seluar yang Ali beli. Masa aku nak beli.
baik juga. Tak tahu eh, masih ada juga. Cuba tengok. Dia pakai jeans eh? Dia baggy jeans eh? Dia smart man. Ni eh? Bukan. Ini pun sedap juga eh. Tapi bawah dia tak ada cuffing lah. Kalau kau okey apa? Tak, aku suka ada cuff. Oh, ada cuff yang depan tu. Tapi kau punya jeans tu baik. Okay, here we go. Sekarang dah sampai. Ini lain, ni intelligent healthcare. Papali tengah sibuk beli CapCut punya membership lah. Ya. Because he's already good at editing lah. Now he wanna improve more effect. Actually, bila kau beli membership CapCut, kau dapat banyak daripada features. Ah, itu lah. Yang baik-baik effect betul, ni betul, semua. Betul. Motion tracking. Ni, terus buat apa nak cap? Nah, dah boleh pakai lah. Ya ke? Dah, kau try lah. Kau ada account lah. So, account kau dah bayar lah. Jom, select fast. Kita dah sampai. Buat vlogging eh. Saya penat tau buat vlogging. Baru aku faham perasaan orang buat vlogging. Mana-mana dengan kamera, mana-mana dengan kamera. Hari ini, suatu hari ini, apa yang best untuk kita tengok vlogging. Tadang. Mana? Tengok muka sikit. Dah ada muka Papali lah. Ini dia Top Fox. Sui. Masuk Papali dah tak kisah lah muka poster. Boleh gitu. A09 kan? A10. A09 dengan A10. So tadi kita masuk entrance tu. So A01 sana. A sana eh? Ah, A sana, dia pergi sana. So ni entrance dia guys. Masuk entrance, belok ke kanan. So entrance belok kanan. Wah, macam baik, baik, baik. Takut lah. Takut lah. Oh, kita dekat nak makan ke apa? A01 lah, ni A01 Hana, A02 siapa? Adriana, A03 Few. A05 A06. Mana Mun? Dia dah ada? Dah ada. Mana dia? Ah, tangkap kau ni kat sini. Oh, tangkap saya ke? Macam macam dah. How are you, bro? Good, good, good. How are you? Eh, Ali ah. Ali ah. Good. Ada. Tak tahu. Okay, ni Top Fox. Come on, Fox. Semua sampai. Oh, dia tengah ambil barang ah. Unload eh? Joy, mana eh kau ambil video send Joy? Ni ni ni, barang dia. Belum sampai. Joy Colony Planet Puding. Oh, kita kat tepi eh. A12 Joy Colony Empire. Oh, belakang stage ha. Belakang stage. Kita kat belakang stage lah guys. So, tu aku dah nampak. Korang nampak ni stage je. Ni stage je. So, kita kat belakang stage sebelah sini. Top 4 sekarang. Sekarang kita tengah unload. Semua barang-barang ni tengah unload.
Tarik, kita pergi. Khidir, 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 Khidir. Itu adalah pronunciation yang benar. Khidir, Khidir. Setup dia, biasanya setup dia selalu macam gini guys. Setup dia, kalau kau lambat, kau kena queue lah. Lori van kena queue lama sikit. Kena driver yang bukan members memang masalah. Tapi alhamdulillah ni driver members. So dia pun dah buat dua kali event dengan kita. Ideal dah, dah apa, deal dengan dia. Air tu apa, saudara kau eh? Abang saudara Ideal. So all family members demi keluarga leh. Ini semua demi keluarga. Boleh. Hai Dil. Ni aku punya load lah. Joy Colony, mana pe Ends Colony je. Tangan lah. Semua eh? Ketak ni. Hello? Nampak tau. Ni semua nak kena rekod, Dil. Ni semua loose item lah guys. Loose items. Ni semua dah sampai. Dia dah beli container. So, pada Select Fest kali ni, kita akan buat lucky draw. Pemenang akan menang carpet Common Focus yang carpet yang customized, dan juga pemenang kedua akan menang $500. So the terms and condition untuk this to join this lucky draw is very easy. Datang ke booth kita hari Friday ataupun Saturday before 5 PM, beli merchandise above $60, and then you are qualified to write your name and put inside this lucky draw member kita. And then 5.30 kita ada stage time, 5.30 to 6 PM. Kita akan naik stage, kita akan ambil nama yang bertuah ni yang akan menang lucky draw kali ni. So this is quite great thing to do. It's like kind of give back juga. InsyaAllah kami-kami event kita akan buat lebih macam gini. Maybe kita akan beli 5 iPhone, 5 iPad giveaway. Contohlah ya, doakan lah, InsyaAllah kita boleh buat. Isi Efran ni plan. Jadi dia terselah, dia rampak pula dia. Kita nak kena cari air, nak kena cari makan. Dah jumpa Zul awak. Apa khabar Zul? Hello, baik, alhamdulillah. Hello. Dah makin berg. Malam ni keluar tau Zul. Habis maruah tau. Hai. Tapi kita tengok Abang Zul ni macam makin makin handsome lah eh. Apa rahsia dia bang? Makan jaga, exercise lah hari-hari insyaAllah. Rokok boleh hisap kan, kena kurang kan? Tak boleh. Yes. Cukup tidur, cukup rest, itu yang penting. Betul ke? Betul. Tapi rokok tu ni, ini semua supplement. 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 Gym, biasa rokok. Supplement. Baru badan sampau. Kalau tak macam Zul sekeping lah. Sekeping. Better. Jam. Aku dah bilang korang Zul bukan vegan. Tak percaya nampak. Dia pilih Jollibee. Zul awak bukan vegan. Dia dekat Jollibee spotted. Aku agak air je kan. Dah lah, korang percaya lah ada vegan. Kita beli makan for the man, for the cruise. So, siapa dek?
lepas maghrib, carry on, unpack semua barang-barang and then bungkus, besok another day. Saya dekat Capella tu. Mari aku buat. Aku sampai dia sambut aku. Eh, di sana je. Apa sih ni? Ambil gambar tau. Makan orang. Bunak kerja dia. Kerja dia tunggu. Makan dulu. Betul. Makan dulu guys. Tengok papa ni. Masak kopi pin dia. Tak tahu lah, banyak-banyak ni potong kaki lah. Minta je lah. Oh, orang dah kenal Ali ya, ambak wave house yang muda ni. Itu pak bila baru ni ingat balik. Ah ni pun dah di wave house juga. Jadi satu. Oh. Ah dia dah di wave house. Ah. Follower lah ni. Eh, abang. Siapa abang? Saya Ashraf Osman. Abang dah set up booth ke belum bang? Saya tak tahu driver saya lari mana ni. Awak macam nak berniaga ni bang. Nak berniaga, berniaga betul-betul. Gelawak ada. Mana awak main driver? Saya tak tahu, dugaan saya memang banyak ni. Apa? Tapi jangan rakam saya. Tak apalah, saya nak tengok booth awak. Tunjuk booth awak. Kita pergi booth. Kenapa sampai sekarang tak siap lagi? Walaupun booth saya tak siap, saya ada bunga. Ada signboard ke? Booth ada. Barang dia tak ada. Barang tak ada. Signboard je. Signboard pun tak ada. Signboard pun tak ada eh? Apa semua jadi? Nak datang pre-order je. Okey, kita akan buka pre-order kalau barang tak sampai. Jadi ni booth untuk ambil gambar saja. Yes, sign. Joy ni dia famous. Biasa-biasa. Begira. Joy Colony A12. Awak ni tengah introvert mode kan? Saya macam sebut tak kena lah. Regel lah. Macam stay busy Azul. Tak ada dengan call. Dengar call. Dengar lah apa berbual. Ali sejak dah subscribe CapCut ni. Dia menotok je buat editing. Wah. Baju dari The Common Box. Asyad lah baju. Okay. Daripada The Common Box. Check 908. Bos, hari apa kat Selat? Sekarang dah 9 malam. Saturday. Kita masih lagi unpack barang-barang. Zul, dengan kau lah. Memang belum habis lagi banyak lagi. Sekarang members pun ada datang Saturday tolong. Saturday coming. Take picture. Zul ada buat live. Kidi ada buat kerja. Di tengah busy, ID Lali pun tengah busy, aku pun tengah busy lah. Tadi buat aku buat live, buat marketing, post certain stuff and update certain things kat IG. So it's gonna be a good event. Hopefully it's gonna be a sold out event. All the best for tomorrow, Saturday and Sunday. Apa-apa nanti aku update lagi dalam vlog ni, aku akan tunjuk korang our progress lah eh, in what we do lah in this event. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe. Kalau belum subscribe, subscribe kita di YouTube. Kalau tak subscribe, maknanya kalau bak kata Zul lahanat lah. Tak jalan one way lah. Bye bye.